Satu skater wakil Malaysia, Fatin Syahira Rozizi, Form 4 so wakil Malaysia. During event dia yang dekat skate park tu, dia dapat tempat last place. Performance dia went viral. Orang macam bash. Kenapa pilih macam yang sendu macam ni? Ramai lagi yang lagi okay dari ni. Kalau macam ni tak payah wakil Malaysia pun dah apa. So macam yang kesian lah, macam yang baru Form 4. Cuba kau position diri kau sebagai dia, mesti kau pressure kan? Mesti tipulah kalau kau cakap kau macam, oh aku boleh penipu tu. Blaming mentality di Malaysia ni, aku rasa it's nothing new. Kita sekarang kita sendu. Dan macam mungkin masa lepas ni macam sudah improve, kita boleh jadi juara. Masa juara tu mau bangga pula. Di bawah kau kemain kutuk leh. Janganlah buat macam tu. Janganlah mau yang bangga-bangga sebab menang je. Lepas insiden benda tu semua, Syed Saddiq pergi komen macam bagi kata-kata semangat. Yuna bagi kata-kata semangat. Yang paling mahal ni Tony Hawk. Kau bayangkanlah macam kau main game dia, lepas tu dia bagi kau kata-kata semangat dekat Instagram. Well, so macam yang dia sendiri cakap, kalau aku listen kepada haters-haters di luar sana, aku tak akan berada di posisi aku sekarang. Harap-harap dengan kata-kata semangat ni bolehlah macam sedikit sebanyak membantu Fatin dan juga atlet-atlet extreme sports di Malaysia ni untuk maju ke hadapan, maju lebih lagi. Sebab tak silap aku, Olympic Jepun 2020 ni akan ada sukan extreme sports ni. So hopefully Malaysian Extreme Sports Association bolehlah improve from apa outing Asian Games ni. Mungkin sebab tak silap aku ada macam cakap Asian Games ni first outing bagi diorang, so macam yang kurang pengalaman. So macam nasib aku, diorang pun adalah national selection. So macam kalau mau cakap diorang ni kena pilih handpick macam, oh pergilah wakil Asia, wakil Asia. No, bukan macam tu. Lagipun diorang under category B, diorang expenses diorang sendiri. Unless kalau menang pingat baru kena tu. So macam itu satu way diorang berkorban lah. So tolonglah, janganlah bash dia. Kau bash dia main skating, padahal kau main PS tu, main Tony Hawk pun kau pakai yang attributes dia legendary pun budi juga terjatuh-jatuh. Come on, you are better than this.